Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, saya berasa sangat gembira sebab kita masih diberi kesempatan untuk bertemu kembali dalam channel ini, channel Mandarin biasa je. Okey. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Apa khabar anda semua? Saya harap anda semua berada dalam keadaan sihat sejahtera hendaknya. Okey. Hari ini kita nak belajar apa? Apa yang saya nak kongsikan dengan anda pada hari ini adalah Tian maksudnya jap. Jadi saya terangkan ya. Okey.
Okey. Kemas tak? Bolehlah kan? Ini je yang ada. Okey. Kita mula dengan ni. Tian, maksud dia hari. Tian, cara sebutannya tian. Dia guna ini yang pertama. Tian. Satu bentuk dia macam ni. Tian. Okey. Saya dah ulang banyak kali berkenaan dengan ini ni. Saya harap anda semua dapat faham. Kalau kali ini masih belum faham, insyaAllah lama-lama nanti anda akan faham. Sebab benda ni memang saya akan dedahkan berkenaan dengan ini ni. Okey, contohnya tian yang ni, bentuk dia macam ni. Tian, kalau dia macam ni, tian. Kalau dia macam ni, dan naik balik, tian. Kalau dia macam ni, tian. Okey, dia guna ini yang pertama. Tian, maksud dia hari. Okey, kita mula dengan星期一. 星期一 hari Isnin. Okay. Yang ni 星期二. 星期二 hari Selasa. Seterusnya 星期三. 星期三 hari Rabu. Yang ni 星期四 hari Khamis. Okey, saya ulangkan lagi. 星期一 hari Isnin. 星期二 hari Selasa. 星期三 hari Rabu. 星期四 hari Khamis. Okey, yang ini saya kena padamkan sebab ruang tak cukup.